Oh, laju sial. Wow, laju, laju, laju. Break, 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 break. Okay, geng. Hari ni aku nak beli e-scooter. Tapi aku tak tahu nak beli dekat mana. Aku search je lah dekat Google. Huh? Kita main dekat sini. Revolt. Aduh. Tapi Usha tengok dia punya scooter. Ni showroom je. Aku cari dekat Google je. Tapi check tengok ada ke tak. Oh, dia macam ni. Sebenarnya si Siuli balik ha? Meo ah, wa dao scooter ah. Yo ha, yo ha. Inwei wa call meo ren jie. Biong jing, ni mama kan jia. So geng, padu geng. Aku dah sembang dengan dia punya boss. Ah, dia actually dekat sini dia jual Zero punya scooter banyak. Zero 10, Zero 11, Zero 9 Lite. Yang ni Lite. Lite. Ya, yang ni pula dia 09, dia tak ada light, dia pro sikit, dia laju sikit. Tadi aku dah try dah. Aku kena pegang dua tangan. Kalau recording kan, kalau recording satu tangan tak boleh. Tak biasa lagi. Bahaya kan skuter kan. Kurang ingat macam budak-budak punya yang pakai kaki tu. Bukan tu ni. Tadi yang gear dia ada tiga mode tau. Mode 1, mode 2, mode 3. Aku pakai mode 1 je. Jalan dekat sini je pun dah laju dah. Macam nak terbang dah. So aku rasa aku nak support sebiji lah daripada bos ni. Dia explain pun okay. Dia ajak kau. Sebab banyak orang dia main survey kan. Sekarang ada buat promotion 09, 09 Lite. Ni 08 lagi low spec ke. Ada lagi Inokim dekat sini. Yang ni mahal. Yang ni mahal. Yang ni besar. Nak simpang kereta susah sikit. So kalau korang nak simpan, nak cari yang laju, nak simpang kereta, mungkin 010X ataupun 09 okey lah. Dia punya size. Yang ni dia punya suspension dia besar sikit. Ni 35 kg, tadi dia explain. Aku ingat dalam kepala. Ini roughly dalam 15 kg ataupun 16. 15. Yang ni 30. Entahlah. Lebih kurang macam tu. Dia double up dia punya berat tu. So 08 kengjia jiu. Mereka tu lah. Jiu huai de. Jiu huai de. Oh, 09 light. Dia macam 08. Ni syok juga. Ni pun cantik guys. Cantik kan? Tapi tak boleh simpan dalam kereta. Ni kalau bike ni kan, boleh simpan dalam kereta. Huh. Aku syok ambil ni. Cun sia. Kotor. Yang ini 010. Yang ini 010X. 10X dia punya suspension tak sama. Yang ini dual motor. Yang tu single motor. So yang ini aku rasanya dalam 5 lebih, 6,000. Yang tu dalam 3,000 lebih. 010 tu macam ni ah? Oh, 3,4 lebih. Yang ni 09. 29 lebih aku rasa. Confirm angkat ni sebiji. Ni tempat charging dia. Dia macam DC je, around 7-8 jam. Lepas tu ni ada suspension tau ni. Dengan ni aku suka ni. Suspension dia dekat belakang je ni. Ni cantik. So ni korang nak modify kan, yang ambil yang bicycle punya yang cantik sikit semua, boleh juga. Cakap ada mode tau. Ni mode dia. 2 jam. 2 saat. Oh, lampu, lampu. Oh, ada lampu dekat sini. Light. RGB. Ya, brake kai sam. Oh. Sini brake sini yang. Lampu brake pun ada. Quantum ke sama ada mode nama yang. Oh, mode. Kan sama dia tu. Tapi ni unbrake yang kai sam safety mode. Safety mode ah. Ha. Jadi check kan ni your brake. Okey, so ni tekan 2 saat, lampu akan buka semua. Ni 09 dia ada lampu dekat tengah sini dengan dua lampu dekat sini. Tepi ya. Zero yang 010 tu semua tak ada. 010X tak ada lah. Itu pro. Yang ni pro sikit tak ada. Semeo so, mah. 10X meo. Oh, okey. Mini off road, ni off road. Ni bawa pekan boleh. Gear 1 lah, gear 1. Gear 2 tu pakai dia. Gear 2. Oh. Oh, gear 3. 它是比米发的，比米发的，只用gear3可以了。你按一点点，它就慢了。OK，明白。So bermaksudnya dia macam mana tau? Dia kurang boleh pilih dua option dekat setting tu. Dia macam vape je lah. Kurang tekan dua kali. Kurang boleh pilih di antara nak tekan terus untuk jalan ke, ataupun nak bagi dia apa dia? Bagi kaki kurang jalan sikit dulu, baru tekan, baru jalan. Faham tak? Faham tak? Faham ke? Kena tolak sikit dia baru boleh jalan. Tolak sikit dia baru jalan. Okey, okey, okey. Okay. Single auto setting. Okey, KM000 semua. Actually aku beli skuter ni kan disebabkan dia punya bag ni je. Cantik.
Just kidding lah guys. Huh, letih aku. Laju sial. Tak pernah main skuter, aku sarankan korang tak payah beli yang spek yang tinggi-tinggi dulu. Lepas tu korang beli yang macam ni dah pun dah cukup dah, 09. Kalau bagi saya lah. Sebab tadi aku try tadi pun, huh, laju. Aku dah tua dah ni. So, dah ambil dah. Boleh letak dalam bonet. Handle kena kopek simpan. Semua boleh masuk. InsyaAllah nanti nak balik Sungai Petani lagi. Ada barang lagi. Hopefully semua boleh masuk lah. Okay, aku nak bawa balik Sungai Petani untuk main. Day 2. Bang, boleh buka sah? Naik skuter. Tak apa, tak apa. Boleh, thank you, thank you, thank you. Inches later. Okay gang, hari tu aku beli skuter. Sekarang ni dah sampai Sungai Petani. Aku pasang aku punya phone dekat depan. Lepas tu pasang Insta 360. Kita pergi round dekat area rumah jap. Ni makan angin syok. Thank you. Tapi naik bukit. Bawa korang pergi round-round tamat sekejap. Okay, dekat sini 45 degrees lah. Test tengok dia boleh naik ke tak. Wih, boleh ni wih. Boleh sot. Tapi dia tak lah begitu power kalau naik kan. GMH 15. Kalau straight dia boleh pergi sampai. Hari tu aku try dekat malam, dia boleh pergi around 38-40 lebih. Dekat sini taman area. Bicycle punya tempat. Kita boleh main dekat sini. Ni kalau jatuh pun tak sakit. Dia macam track lah. Syok, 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 syok. Oh, wrong way, wrong way guys. Wrong way. Lain break dulu guys. Okay, bawa skuter jangan isap break tau. Okay, baru kita start. Kalau nak bawa skuter sini
slow-slow sikit lah sebab budak-budak banyak kan. Turun bukit ni kasi dia regen sikit. Laju sial. Wow, laju laju laju. Break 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 break. Ni nak pi beli oyster sauce, beli Maggi mee syok ni. Thank you ah. Hey. Eh, tak apa tak apa. Taman area sini memang syok. Memang tak bising. Rempit-rempit pun tak ada. So nak buat kerja, nak release stress, kat sini okey. Nah, isteri aku, anak aku. Hello. Hello baby, how are you? You all like scooter? Oh, see, see my phone lah. You see my phone lah. Huh? You see my camera lah. Huh? You like camera? Huh? What is this? Huh. Okay guys, aku nak tunjuk sikit dekat sini area baru. Sini punya rumah ni semua area baru. Sini Sira, Sira Elite, Sira dia phase 3 lah. Saya punya phase 1. Sini phase 3. Dia ada sikit padang, tak banyak. Tapi ni belum masuk lagi. Aku rasa booking dah habis dah. Kalau korang nak dapat, kena ambil yang second hand. Yang baru tu, dia awal-awal dia dah bagi orang booking dah. Dia ambil tiket kot. Dia depends on luck. So ramai orang dia dah jom lah. Jom siap-siap. So bermaksudnya kalau dia jom siap-siap, dia kena tunggu 2 tahun. Berapa tahun lah rumah? Aku tak pandai sangat. 5 tahun lah baru boleh jual. Kalau sebelum 5 tahun jual, boleh kena penalti kan? Kalau rumah. Ataupun 3 tahun. Tapi kalau korang kenal orang dekat sini Bukit Manyan, boleh cari juga sini. Kalau boleh dapat, memang syok lah sini. Korang tengok dia punya suasana ni. Dekat Bukit Manyan ni, dia ada Sira Elite, dia ada Sani, Emilia, Azilia, Eugenia, Citra. Dia ada banyak jenis taman. Yang taman air ni dia Sira lah. Area Sira. Okay, namanya Sira. So rumah Sungai Petani ni tak mahal. Itu pasal kalau tinggal dekat Sungai Petani ni, dia less stress sikit lah. Okay, landed. Itu pasal saya beli Tesla. Tesla kita nak charge dekat landed house kan, senang kan. Kalau dekat KL, kondo je pun dah 700-800, 500 lebih. Dekat sini yang I punya rumah ni around 6 lebih, 7.5 macam ni. Kalau second hand 750 lah. Dia semi D. Oh, ada tupai. Tupai, tupai. Oh, laju. Hello. So kalau beli rumah baru, korang tak payah kena lawyer fee. Lepas tu down payment pun tak payah. Disebabkan mereka ada rebate. Itu pasal korang jimat. Tapi kalau korang beli second hand, kena lawyer fee, stamp duty, ni semua down payment kena bagi. So mahal lah sikit. Depan-depan ada bukit. Dekat sini depan-depan cun-cun ada bukit. Okay, sini belakang mereka nak buat lagi. Belum siap buat habis dekat belakang sini. Itu phase 4 ke? Kita rang balik lah.